Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Forest City bakal dapat lesen kasino sekali. Ini respon Perdana Menteri yang ke-10 membuat ramai orang lega termasuklah saya. Saham Genting Malaysia Berhad ditutup dalam keadaan merah. Manakala saham Berjaya Corporation B Corp meningkat hari ini. Berikutan laporan pemberian lesen kasino untuk Forest City di Johor. Pada pukul 5 petang, harga saham Genting merosot 1.13% atau 3 sen kepada 2.62 ringgit Malaysia berbanding penutupan Rabu sebanyak RM2.65. Saham tersebut dibuka sedikit lebih tinggi pada RM2.66 dan terus menurun sejak loceng pembukaan. Ia mencapai tahap terendah RM2.60 turun 1.89% sepanjang hari perdagangan. Sebaliknya, harga saham B Corporation atau B Corp ditutup dengan kenaikan. Ia naik 3.51% atau 1 sen kepada 29.5 sen pada loceng penutupan berbanding penutupan Rabu sebanyak 28.5 sen. Harga saham syarikat tersebut dibuka sedikit lebih tinggi pada 29.5 sen sebelum meningkat sebanyak 12.3% kepada 32 sen sepanjang tempoh perdagangan. Perdana Menteri Datu Seri Anwar Ibrahim hari ini menafikan laporan bahawa kerajaan sedang mempertimbangkan pemberian lesen kasino untuk menghidupkan semula Forest City di Johor. Dalam respon ringkas kepada media, Anwar berkata berita tentang lesen kasino adalah palsu dan tidak benar. Laporan Bloomberg hari ini menyebut bahawa Malaysia sedang dalam perbincangan awal dengan Tycoon untuk membuka kasino di Forest City dalam usaha untuk menghidupkan semula projek harta bernilai RM478.35 bilion tersebut. Mengutip sumber, laporan tersebut menyatakan bahawa Anwar telah bertemu dengan pengasas Bikop Tan Sri Vincent Tan dan Tan Sri Lim Kok Te Dari kumpulan genting minggu lalu di pembangunan itu di Johor Forest City dibina di atas tanah berdekatan Singapura Yang dihubungkan ke Johor melalui jambatan Saudara-saudara sekalian melalui um, penafian Datu Sri Anwar Ibrahim ini maka semua rakyat Malaysia menjadi lega. Bahkan, semua rakyat Malaysia menyokong tindakan Perdana Menteri menafikan tersebut dan tindakan Malaysia untuk tidak memberikan lesen kepada kasino. Namun demikian, ada juga segelintir pemain politik di Malaysia, khususnya pembangkang, masih tidak berhenti menggunakan isu ini untuk menghentam dan menyilar Perdana Menteri Anwar Ibrahim walhal ianya telah pun dinafikan dan telah dikatakan sebagai palsu dan fitnah oleh perdana menteri dan yang menariknya isu ini juga telah pun dinafikan oleh menteri besar, uh, menteri, besar Selang uh, menteri besar Johor sendiri termasuklah taikun yang dikaitkan tersebut sekian untuk kali ini jangan lupa ikuti terus ulas selepas ni Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Dipetik daripada info rakyat, satu lagi pendedahan tentang kekayaan siasatan SPRM Terhadap Dr. Mahathir dan anak-anaknya, dua anaknya Mengejutkan kita semua Dengan tajuk laporan Dr. Mahathir dan dua anak disiasat SPRM Rupanya ini kes bakal buat ramai terkejut Ianya pasti luar biasa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan bahawa Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Dua anak lelakinya sedang disiasat berhubung Isu pengistiharan aset Ketua Pesuruh Jaya Tan Sri Azam Baki mengesahkan bahawa Siasatan sedang berlangsung dan notis pengistiharan harta telah pun diserahkan kepada kedua-dua anak lelaki Dr. Mahathir iaitu Mirzan dan Tan Sri Mukzani di bawah Seksyen 36 Akta SPRM 2009 Kami tidak bercadang untuk memberikan butiran lanjut mengenai kes ini pada masa ini Biarlah SPRM menjalankan siasatan terlebih dahulu sebelum keputusan akhir diumumkan kata Tan Sri Azam Baki kepada media selepas merasmikan pejabat baru SPRM Cawangan Gua Musang pada 18 Januari dan 26 Januari SPRM telah mengeluarkan notis kepada Mirzan dan Tan Sri Mozani untuk mengistiharkan semua aset mereka sama ada alih atau tidak alih di dalam dan di luar negara dalam tempo 30 hari. Tan Sri Mukzani juga telah disiasat di bawah Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Uang Haram, Pencegahan Pembiayaan, Pengganas dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Sementara itu berhubung dengan siasatan kes menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Azam Baki juga menyatakan bahawa terdapat tanda baharu Datuk Seri Muhammad Adlan Berhan sedang melakukan perbelanjaan. Berdasarkan pemantauan SPRM, beliau telah menggunakan kad kreditnya di beberapa negara kata Azam lagi. Kami telah memohon kepada Interpol untuk menerbitkan notis merah ke atasnya dan kami masih dalam proses menjejaki dan mendakwanya di mahkamah jelas beliau. Pada bulan Ogos tahun lalu, SPRM telah menjejaki dua lelaki yang terlibat dalam siasatan kes rasuah dan penyelewengan berkaitan pendaftaran pengambilan dan penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Individu pertama ialah Muhammad Adlan, 48 tahun dan individu kedua ialah Mansor Saad, 69 tahun, seorang peguam. Sekolah saudara sekalian yang turut tular di media sosial info rakyat ialah Tanah Keluarga Amar Baharin dipindah milik pejabat tanah tanpa pengetahuan sekali lain pula jadi bila Menteri Besar Selangor respon pelakon Amar Baharin meminta penjelasan dari pejabat tanah dan galian PTG Selangor berkenan dengan kes tanah milik keluarganya di yang didapati telah dikeluarkan geran kepada individu lain secara tidak sah Melalui perkongsian di akaun X dan Instagram, Amar mendedahkan bahawa kejadian ini disedari oleh keluarganya semasa arwah ayahnya masih hidup. Saudara-saudara sekalian, mereka terkejut apabila melawat kawasan tanah tersebut untuk diusahakan, namun mendapati sebuah rumah telah dibina di situ. Apa sebab sebidang tanah boleh mempunyai dua geran yang berbeza soal beliau? Mak aku pergi berjumpa tuan tanah tersebut untuk bertanya. Ringkas ceritanya, tuan tanah mengatakan tanah itu miliknya. Dia tunjuk geran-geran tampal, sementara mak aku pula mempamer geran asal yang telah dipegang berpuluh tahun. Malah kami juga telah membayar cukai tanah, katanya. Amar menyatakan bahawa ibu dan arwah ayahnya kemudian mengunjungi PTG Selangor untuk mendapatkan penjelasan berhubung situasi tersebut. Mereka PTG faham dan cuba menyelesaikan masalah ini. Mereka berjanji untuk menggantikan tanah mak aku dengan tanah yang lain tetapi hingga kini masih tiada jawapan diberikan. Apabila ditanya tentang perkembangan terkini, kaki tangan PTG memberitahu bahawa Selangor tidak mempunyai tanah kosong untuk penggantian katanya dalam perkongsian tersebut. Pelakon itu mengemukakan beberapa persoalan kepada PTG berkaitan kes tanah itu dalam perkongsian tersebut. Siapakah yang meluluskan geran kedua untuk individu lain, sedangkan tanah milik keluarga aku belum dijual atau ditukar nama kepada sesiapa? Bayaran penjualan tanah itu diberikan kepada siapa? Cukai tanah yang dibayar setiap tahun oleh mak aku pula bagaimana pula? Adakah pihak yang lain juga membayar cukai tanah yang sama? Saya berharap PTGS dapat memberikan jawapan kepada setiap persoalan di atas katanya. Beliau juga mendesak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan PDRM untuk bertindak bagi menyelesaikan masalah ini yang meresahkan rakyat. Sementara itu, pengarah PTG Selangor Datu Dr. Yusri Zakaria berkata bahawa pihaknya mengambil maklum dakwaan tersebut dan akan mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung perkara ini ketika dihubungi berita harian menurut laporan berita harian. Menteri Besar Selangor Datu Seri Amiruddin Syari juga memberikan reaksi terhadap perkongsian pelakon tersebut menerusi Instagram dengan meminta beliau untuk mengemukakan butiran lengkap berkaitan dengan perkara ini. DM, message terus detail perincian, nombor geran dan lot. Nanti saya akan menyiasat kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.